Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua follower-follower kita. Korang bersama saya dalam YouTube channel saya, Samsul Aslam. Saya Samsul adalah Forex Mentor. Okay, kita ada grup Telegram, kita ada Facebook. Okay, di mana kita akan provide knowledge, bimbing orang-orang yang memerlukan education dalam Forex. So dalam YouTube channel saya, korang boleh tengok kita akan ada banyak, okay, konten-konten berdasarkan forex dan juga kripto, di mana dua platform, dua investment ni memang saya apa ni, saya involve lah. Okay, memang saya pakai, saya trade, saya invest dalam kripto. Okay, so untuk video kali ni saya nak sharekan strategi tiga adik-beradik. Okay, tiga adik-beradik punya strategi. Okay, ni bukanlah tiga adik-beradik 400 tu. Okay, ni lain. Okay, ni macam kita punya strategi kita lah, salah satu strategi dalam bab price action, di mana benda ni memang saya guna pakai untuk dalam trading saya. Okay, so kalau korang dah tengok video-video saya sebelum ni kan, saya 100% menggunakan chart, naked chart. Okay, so saya tak akan pakai indicator apa semua dalam trading saya. So saya akan pakai price action, candlestick behavior, momentum, okay, fundamental, technical. Okay, so benda-benda ni semua saya akan kongsikan dalam YouTube channel saya. Okay, kalau korang dah lama dah tengok YouTube saya, korang tahulah saya memang pakai naked chart untuk trading. So untuk video kali ni saya nak sharekan tentang strategi tiga adik-beradik, ataupun kita panggil pattern tiga adik-beradik. Okay, dia ada bullish momentum, kita akan ada dua, bullish dan juga bearish. Okay, kita dua-dua akan cover, kita akan pergi teori dulu and then kita akan pergi kepada chart pattern lah. Okay, so supaya kita balance lah benda tu. Kita teori belajar secara praktikal, okay, and then kita pergi ke reality. Alright. So kalau korang suka konten-konten macam ni, jangan lupa untuk subscribe, kembangkan channel kita biar channel kita berkembang supaya sampai kepada ramai golongan, supaya kita dapat bimbing ramai lagi, kita dapat bantu ramai lagi untuk buat profit dalam forex. Okay, jangan lupa share dan like. Kalau ada soalan ataupun korang ada idea, okay, boleh tak buat video macam ni? Saya dah lama cari konten-konten macam ni tapi tak ada siapa nak buat. Korang boleh komen dekat bawah, insyaAllah saya akan tengok and then kita akan buatlah video berdasarkan apa yang korang nak. Okay, so jangan segan, jangan malu, just komen je dekat bawah. Okay, jom kita pergi ke chart, kita punya teori dulu. Okay, kita akan ada dua, satu bearish, satu bullish. Ini adalah strategi trading tiga adik-beradik. Okay, first adalah pattern 3 white shoulder. Okay, so pattern 3 white shoulder ni adalah bullish momentum, di mana potensi menunjukkan market akan menaik sama ada dari zone support ataupun dari zone pullback. Tak kisahlah, maksudnya kita dapat bullish momentum dekat sini. Okay, mungkin kita tengok price dekat support and then kita dapat 3 candle bullish. So itu adalah potensi untuk confirmation kita buy. So time frame, kita nak tengok time frame apa? Kita boleh tengok time frame H4 ataupun H1. Kalau saya akan gunakan time frame H1 untuk pattern ni untuk saya entry. Okay, so kalau benda ni korang jumpa dekat daily, lagi bagus, lagi padu. H4 lagi bagus, lagi padu. H1 padu juga untuk kita entry. Okay, so korang boleh pakai time frame H1 untuk korang entry. Okay, pakai time frame H1 untuk detect candlestick ni and then entry. Okay, so ini adalah contoh 3 white shoulder, maksudnya kita kena ada 3 candle bullish. Tak kisah, bezanya dekat sini korang boleh nampak ada yang ada echo, ada yang candle-nya besar kecil, ada yang perfect. Tak semestinya perfect dalam market. Kita nak 3 candle bullish. Itu je dia punya peraturan dia. Okay, dia punya kriteria dia. Kita kena ada 3 candle bullish untuk kita confirmkan okay boleh buy. Sama ada dekat support ataupun zone-zone pullback. Kalau macam saya dekat RBS, resistance become support, zone pullback, high low, okay, untuk kita buy. So ini kita boleh nampak. Alright, sorry sedikit gangguan sedikit. Okay, tapi saya rasa dah settle. InsyaAllah kita teruskan. Okay, kita pergi ke sambungan teori kita tu. Okay, so kita akan ada satu downtrend. Okay, maksudnya price tengah jatuh. Okay, so kita nak cari untuk buy. Okay, so bila price jatuh ni,
Okay, kita nak tengok dekat support ada tak 3 candle bullish ni. Maksudnya 3 white shoulder. So bila ada 3 white shoulder, okay, maksudnya kita boleh buy. Okay, maksudnya dia menunjukkan potensi untuk market tu akan reverse. Okay, maksudnya harga jatuh, berada dekat support, kita dapat 3 candle bullish, confirmation buy. Okay, even tu kalau kita dah pakai confirmation segala yang ada, dia kalau nak pergi SL, dia tetap akan pergi SL. Okay, maksudnya market tu bukanlah perfect. Kita tak boleh nak 100% apa kita boleh detect apa yang akan berlaku dekat future. Kita tak boleh predict 100%, okay? Tapi kita boleh jangkakan, okay? So ini adalah antara confirmation yang akan ada dalam market. Price jatuh, harga downtrend, 3 candle bullish, buy. Okay, so ini adalah untuk 3 white shoulder. So kita akan pergi ke sepupu dia ataupun kawan dia, tak kisah apa. Okay, 3 pattern 3 black crowns. Okay, maksudnya 3 pattern crowns lah. Potensi menunjukkan market akan menurun sama ada dari resistance ataupun dari zone pullback. Okay, tak kisahlah dia berada dekat zone sub resistance ataupun zone pullback, maksudnya lower high point. Okay, so kita akan tengok cari 3 candle bearish. Okay, perbezaannya dekat sini adalah body. Kita boleh nampak ada yang body sama, ada yang body berbeza, ada yang ada bodinya kecil. Okay, tapi apa yang kita nak kriteria untuk ni complete, kita nak 3 candle bearish untuk kita panggil dia 3 black crowns. Okay, so kita boleh nampak dekat sini 3 black crowns, price akan menaik, ada rejection, 3 candle bearish muncul, dia akan membuat perubahan trend, maksudnya bearish trend, sell confirmation. Okay, ni adalah sedikit teori yang korang boleh tengok daripada strategi tiga adik-beradik. Okay, strategi trading 3 adik-beradik. Okay, so jom kita pergi ke chart pula. Kita dah lepas teori, kita nak pergi ke chart. Okay, so ini adalah pair AUD USD. Okay, saya pakai satu pair je dan saya akan menggunakan 2 time frame untuk korang nampak. Okay, so maksudnya kita akan pergi ke time frame H4 dulu and then kita pergi time frame H1. Okay, so macam saya cakap awal-awal tadi, kita boleh pakai 2 time frame ni. H4 untuk confirmation dan kita kecilkan time frame untuk kita entry. Tapi kalau kita pakai time frame H1, kita nampak candle ni, candle pattern macam ni, 3 black crown ataupun 3 white shoulder, kita boleh cari entry point lah. Dekat H4 dia more kepada trend, okay, menunjukkan trend. Okay, kita ada kawasan resistance dekat sini, korang boleh nampak dekat chart ni, saya ada zone resistance dekat sini dalam kawasan 0.75. Alright, kita ada zone resistance. Okay, kita boleh nampak price reject daripada zone sini untuk memberi kita petunjuk yang zone ni adalah zone resistance. So korang kena cari zone support, resistance ataupun zone-zone pullback and then cari pattern macam ni. So dekat sini kita boleh nampak price di dalam zone ni pernah sentuh and then drop kau-kau. Okay, dan kat sini dia tak sampai dalam zone tu. So macam saya cakap, market bukanlah satu benda yang perfect. Okay, tapi kita kena cari candle tu. Okay, so kita ada below zone resistance, kita ada 3 candle bearish. Okay, so macam saya cakap, ini adalah potensi 3 black crown, 3 black crowns. Okay, maksudnya confirmation untuk kita sell market ni. Okay, and then what happen, kita ada 3 black crowns, okay, below zone resistance. Walaupun dia tak sampai zone resistance, dia dah menunjukkan ada 3 candle bearish. And then what happen kepada market ni, kita boleh tengok lepas daripada tu market ni telah drop sebanyak 230 pips. Okay, so maksudnya kita boleh tengok dekat sini perubahan trend telah berlaku. Okay, price menaik below zone resistance, 3 black crowns. Okay, jelas kita boleh nampak ada 1, 2, 3 candle bearish iaitu 3 black crowns, and then kita nampak perubahan trend berlaku dan kita dapat dalam swing trade dekat sini 230 pips. So korang tak bermaksud setiap kali korang jumpa pattern ni korang akan dapat 300 pips, 400 pips, tapi apa yang saya cuba sampaikan ini adalah confirmation untuk kita sell. So saya ada satu zone resistance dekat sini between price 0.75. Saya tengok dekat H4 kita akan ada 3 candle bearish iaitu kita panggil dia 3 black crowns, maksudnya ini adalah petanda bearish, petanda untuk kita sell. So korang boleh kecilkan time frame H1, cari candle bearish untuk kita sell. Bearish sell, bullish buy. Okay,
So korang boleh nampak lepas tu end up apa jadi, price jatuh. So kenapa candle ni powerful macam tu? Sebenarnya dia menunjukkan momentum, okay, kekuatan bearish time tu. Sebab kalau kita dapat 3 candle macam ni, bear sedang kuat, penjual, sellers sedang kuat dalam market tu. So kita ikutlah sellers, kita sell market tu. Okay, so ini adalah contoh 3 black crowns. So sekarang kita nak pergi ke time frame H1 pula, chart yang sama, okay, pair yang sama, AUD USD, kita nak tengok 3 white shoulder. Okay. Tadi kita pakai time frame H4 betul. Sekarang kita pakai time frame H1. So saya ada satu zone dekat sini iaitu dekat level 0.74. Kita boleh nampak price hold level sini. Mungkin ini adalah pullback. So kenapa saya cakap pullback? Sebab kalau kita tengok, kita nampak dekat sini uptrend yang cantik. Okay. So mungkin kat sini kita boleh nampak price breakout retest. Dan zone sini kita boleh nampak, okay, dia tengah loading sekejap, tak apalah, kita teruskan dulu. Okay, so kita boleh nampak dekat sini zone ni adalah zone kawasan di mana price sedang hold, dia tak nak breakout. Walaupun kita boleh nampak dekat sini berlaku breakout, ini adalah false breakout, breakout yang tidak menjadi penipu. Okay, sebab apa saya cakap? Sebab lepas tu price cuba naik balik dan duduk atas balik zone sini. Okay, boleh nampak tak ini adalah false breakout. Dalam topik ni saya tak ceritakan tentang false breakout lah. Tapi ini dalam contoh lah, maksudnya kita backtest, kita dapat macam ni, saya dapat pattern yang macam ni, so saya gabungkan lah untuk kongsikan kepada korang. Okay, so kita boleh nampak price hold dekat sini, menaik, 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 dan berlaku breakout tetapi false breakout, end up price buat macam mana, dia naik semula. So bila dia naik semula itu adalah false breakout. Okay, so kita boleh tengok dekat sini berlaku false breakout, and then what happen dekat sini, kita dapat 3 candle bullish. Boleh nampak tak? Okay, dalam zone yang saya letak ni 3 candle bullish. Okay, so dekat time frame H1 kita dapat 3 candle bullish dalam zone support. Okay, ini boleh consider sebagai zone support. 0.74 ni boleh consider zone support. And then what happen? Kita boleh tengok dekat sini. Okay, selepas candle tu, candle keempat kita buy pun, kita dapat dalam 104 pips dekat sini menggunakan time frame H1. Okay, itulah powerfulnya candle ni. Okay, so dia power macam mana pun, kita kena tetap letak SL, tetap letak TP, monitor zone. Okay, berada di zone support, berada di zone pullback, bullish momentum. Kita dapat 3 candle bullish. Candle keempat, time frame H1, okay, maksudnya sejam, 2 jam, 3 jam. Jam keempat, okay, kita buy, kita still boleh buat profit. Okay, so maksudnya dekat sini kita bersabar, kita cari zone-zone yang ada. Okay, and then kita nampak walaupun berlaku breakout, dia adalah false breakout, and then kita dapat apa kat sini? 3 white shoulder, 3 candle bullish, end up price meroket 100 pips. Macam saya cakap, dia tak semestinya every time bila ada candle macam 3 black crowns ataupun 3 white shoulder, price akan menaik 100, 200, 300 pips. Tak payah. Yang penting korang ikut SOP korang. Korang nak target berapa? 30 pips SL, 50 pips TP, ikut je yang tu. Korang tak payah nak, okay, price akan pergi 100, 200. Kita tak boleh nak timing market. Kita tak akan sentiasa dapat timing market. Yang penting kita ikut rule kita. Kita 50 TP, dah kena TP kita caw daripada market tu. Okay, so ini adalah contoh 3 white shoulder, and then price buat apa? Naik sebanyak 100 pips. Okay, and then kalau kita tengok time frame H4 tadi, kita dapat tengok 3 black crowns di mana price menurun dalam 200 pips. Okay, zone yang saya nak tunjuk dekat sini tadi, dia adalah previously zone resistance, now become support. Dia buat false breakout, tapi kita dapat 3 white shoulder dekat time frame H1, and then kita buy, momentum menaik. Okay, so korang boleh pakai benda ni dekat apa sekali pair pun. Korang boleh pakai dekat saham, korang boleh pakai dekat crypto, korang boleh pakai dekat forex. Kalau ada chart pattern, korang boleh pakai pattern ni. Okay, alright, so maksudnya dekat sini ini adalah satu candle menunjukkan price action, sama ada confirmation untuk buy ataupun untuk sell. Walaupun kita pakai time frame H1, saya kena tunggu 3 jam ke? Okay, benda yang penting untuk trader adalah sabar. Kita ada zone, kita tunggu confirmation. Kalau kita tunggu confirmation, kita bersabar 3 jam untuk dapatkan 3 candle bullish, 3 candle bearish. Lepas tu kita entry, kita profit. Alhamdulillah, kita dapat kawal diri kita, kawal emosi kita. Kadang ada trader dia tak sabar. Okay,
Alah, tak payahlah 3 candle, tunggu 2 candle je. Rupanya candle ketiga dia bearish. Dia tunggu untuk buy. Dia 2 candle dah bullish. Candle ketiga dia apa ni? Dia cakap okay, candle ketiga pasti akan bullish, tetapi candle ketiga bearish, dia dah buy, market jatuh. Okay, so kesilapan trader lah. Yang penting dekat sini kita kena sabar, kita kena tunggu confirmation 3 candle bullish ataupun 3 candle bearish, tak kisah dekat support ke resistance, and then kita masuk, kita buy ataupun kita sell dan kita tengok resultnya. Benda ni mungkin first time tak jadi, tapi korang jangan give up. Alah, benda ni tipu lah, tak ada macam tu. Even kalau kat support kita buy pun dia tetap boleh break support. Okay, takkan kita nak cakap support tu tak valid kan. So benda-benda ni semua adalah confirmation untuk kita entry. So kalau korang suka video macam ni, korang suka konten yang saya sampaikan hari ini, korang boleh like, subscribe, okay, dan leave it komen kat bawah. Kalau ada komen-komen yang korang nak bertanya, tak faham tentang video kali ini, okay. So video kali ini adalah topik tentang strategi 3 adik-beradik. Okay, so strategi ni memang function, memang powerful tools yang korang boleh pakai dalam trading. Harap benda ni bermanfaat. So itu saja untuk video kali ini. Terima kasih layan sampai habis. Okay, terima kasih kalau yang dah subscribe, yang dah like, okay, yang dah sebarkan konten-konten ni kepada kawan-kawan. Okay, so insyaAllah dari masa ke semasa kita akan buat konten-konten yang lagi menarik lah di masa akan datang. So untuk kali ini itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Kita jumpa lagi di video yang akan datang yang lagi menarik. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.